Toto ataupun Firhad. Ya, yeah. Dan kita ada Muhammad Salah, aka fans Liverpool. Dan kita ada Bless Rosa, aka Fake CB. Okay guys, so sebelum kita mula, jangan lupa tekan butang subscribe on notification bell, like dan share. Let's go to the video. Okay, kan ni ada laptop, kita just easy jump. Okay, mantap. Dan kita ada monitor lama. Tak lumba ke? Monitor lama. Okay, ni ada monitor baru. Okay, ni kita just jalan. Okay, jadi ya. Nanti kalau jatuh kau punya lama nak mati tu memang sampai kiamat punya nama dia. Memang lah. Okay, is Zoom a real thing? Yes. Who is Bliss, the owner? When was Roblox? 2006. Can you play? Yes. 2020. Let's go. Oh. Firhan. Yes, easy jump. Oh, oh, itu kulit aku. Aku ni lah. Aku. Oh, keseluruh. Oh, macam ni macam sekejap. Let's go guys. Kita kejap Firhan lah kat. Okay. Oh, kita just lompat. Sabarlah tunggu lah aku. Aku memang tunggu pun. M Pro. Aku tak gerak pun. Kau, aku nampak kau bergerak lah. Ini eh, member. Oh, yeah. Bahasa Melayu. Oh, ada keyboard, guys. Ini apa? Ada keyboard. Oh, let's go. Kita ada mouse. Tengok, dia dah kosong. Okay, ada mouse. Speaker. Okay, ni kita ada macam motherboard. Mak kau punya board. Apa kena motherboard. Apa benda tu? Okay, kita ada laser ni. Oh! Nani? Okay, mantap. Mantap pelbap. Sebesar-besar alam. Dia punya laser. So, aku rasa kita boleh escape. Bawa laser ni. Breh! Ya Allah. Kedua memang akan menangis kau. Kan aku dah nak dekat dengan Firhan. Jauh. Tak ada siapa boleh kalah. Sebab dia macam Firhan dia dengan. Yang level 20 ni macam mentolak menolak. Dan dia agak susah. Soi. Opa. Opa. Opa kau. Okay. Opa tak ada. Okay, sini. Agak kecil punya laluan. Okay, ni kita just easy jump. It's just a camera trick, guys. Aku nampak dia tak ada. So, kita just guna camera trick. Just guna. Betul. Okay guys, tiba-tiba ada donat. Kita
bagi cikgu. Mana? Na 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 na. Oh, ada kepala noob. Kak. Oh, ni ada Google Meet. Kita tak akan main dulu. So, kita akan main apa yang ada. Ya, boys. Alah, aku dah terlupa, aku lupa. So sekarang ni kita akan pergi menziarahi arwah Firha. Dikatakan dia termasuk game lah. Dia masuk balik game ni. And then yeah boy, macam korang expect dia akan ke level 1 balik. Tak, aku nak ke depan lagi lah. Aduh. Aku nak salah. Yelah, siapa suruh? Aku tak suruh pun. Aku bos kau. Banyak lah aku suruh bos. Okay guys, sampai di sini saja video kita pada hari ini. Mungkin agak pendek. Ya, sebab Obby ni agak pendek lah bagi aku. And kalau korang suka, jangan lupa tekan butang subscribe or notification bell, like dan share. And thank you for supporting me road to 200 subscribers. See you next time. Bye bye. Assalamualaikum.